punya mati banglo tadi. Banglo tu punya aku. Semua ambil ni. Lepas tu dia tak tahu. Hunting dengan yang mana yang pakai macam tu? Laki hunting dia. Yang tak pakai macam? Tak boleh. Yang mana yang tua? Dia muda-muda bayar-bayar bayar ni. Aku yang muda. Tapi dia labok sikit tu. Hari ni garang tu. Banglo tu banglo. Jadi dia tak ada ni buat tu. Pangkat kapal. Ya, ini dah ada. Oh, itu dah. Mana kat sini tak ada ah. Yang sini masalah kita nak tuang minyak ah. Dia ada kat sini ya. Oh. Adalah.
Kami buat kepala ni banyak. Hilap wiper buang dah. Tak jadi je. Jadi dulu. Wiper. Tak jadi dulu. Beli hak lain. Tengok. Oh ya dong. Tengok video tu. Ada. Macam-macam tu. Jom lah. Kalau kami tak boleh tengok sikit. Tadi rasa tinggi pun tak besar lah ni. Yang ni dia dah bengkok kan.